Pengeluar sarung tangan kini patut mengalihkan fokus kepada pemain industri bukan perubatan dan menjadikan mereka sebagai pelanggan bagi memastikan industri itu kekal lumayan dan terus berkembang daripada menumpukan kepada sektor penjagaan kesihatan semata-mata. Kenyataan Menteri Perusahaan Peladangan dan Komoditi, Dato' Zuraida Kamarudin berkata, pemain industri perlu kreatif untuk meneroka cara dan kaedah baru untuk menjadikan industri sarung tangan berkembang semula. Sekaligus mencatatkan keuntungan walaupun bukan pada kadar apabila permintaan melonjak naik dan harga jualan purata mencapai paras rekod tertinggi. Justru, beliau menegaskan kementerian akan melakukan segala yang mampu untuk membantu pengeluar tempatan mendapatkan pasaran baru dan melebarkan sayap mereka kepada sektor bukan perubatan.